Hai, Assalamualaikum semua. Saya Dr. Ikram. Pada video kali ini, saya akan share dan kongsi dengan anda mengenai puding buih. Adakah puding buih ini beracun ataupun ia hanyalah satu ejen yang menyebabkan keracunan makanan di Terengganu pada minggu lepas? Kalau nak tahu, jom kita saksikan. Kalau kita tengok berita, memang viral di Terengganu baru-baru ini, iaitu minggu lepas. Puding buih ini dikatakan sebagai racun yang menyebabkan keracunan makanan di sana. Tapi adakah puding buih itu sendiri yang bermasalah ataupun penyebabnya ialah telur ataupun faktor-faktor lain yang mungkin boleh menyebabkan keracunan makanan tersebut? Dan yang paling tragis, ada seorang telah meninggal dunia disebabkan keracunan makanan tersebut. Untuk itu, saya akan ringkaskan beberapa faktor yang boleh menyebabkan keracunan makanan ini. Ada 4 faktor utama yang boleh menyebabkan keracunan makanan disebabkan oleh puding buih. Yang pertamanya ialah mengenai telur. Kalau kita tengok, bahan utama dalam pembuatan puding buih ini ialah telur. Telur ni ada dua struktur, iaitu di bahagian luar dan di bahagian dalam. Kalau di bahagian luar ini, ia mungkin tercemar, ialah telur ayam kan. Mungkin ia tercemar semasa pengambilannya, dan kalau benda ini, iaitu telur ini, tidak dicuci proper, tidak dicuci betul-betul, maka ia boleh menyebabkan keracunan makanan yang kita namakan sebagai salmonellosis, yang disebabkan oleh bakteria salmonella. Dan di dalam telur ini juga berkemungkinan ataupun berpotensi juga untuk menyebabkan keracunan makanan, kerana kandungan di dalam telur ini sebenarnya boleh bertahan beberapa waktu saja. Dan di dalam telur juga perlu segar. Maknanya, telur ini juga ada expired date. Selepas expired date tersebut, mungkin kandungan di dalam telur ini telah rosak, dan mungkin ini jugalah menyebabkan keracunan di Terengganu baru-baru ini. Jadi, oleh itu, yang telur ni mungkin adalah satu punca pencemaran makanan, sama ada di luar telur ataupun di dalam telur itu sendiri. Faktor kedua ataupun elemen kedua yang boleh menyebabkan keracunan makanan tersebut ialah faktor penyediaan puding buih itu sendiri. Seperti yang kita tahu, saya pun baru tengoklah dekat resipi dia, yang puding buih ini terdiri daripada dia asingkan di antara telur putih dan telur kuning. Telur putih ini diasingkan dan dia akan dikacau sehingga membentuk meringue. Okey, kalau saya tak silaplah pronunciation dia meringue. Dan mungkin bahan ini tidak dimasak secara betul sebelum ditambah ke dalam agar-agar. Dan kalau benda ini berlaku, yang telur putih tadi memang boleh tercemar dan boleh menyebabkan jangkitan bakteria kepada orang ramai. Faktor ketiga saya nak sentuh mengenai suhu penyimpanan puding buih. Suhu yang sesuai bagi puding buih ialah di antara 0 hingga 10 darjah Celsius. Maknanya, yang puding buih ini perlu disimpan di dalam peti sejuk, ataupun kalau nak simpan di suhu bilik, pastikan ia tidak lebih 4 jam. Kalau lebih pada 4 jam, memang puding buih itu tidak boleh dimakan dan telah mungkin dikotori oleh bakteria. Faktor keempat ialah tempoh masa. Tempoh masa ni maknanya, bila kita dedahkan puding buih di dalam situasi suhu bilik, kita perlu makan puding itu dalam tempoh 4 jam sahaja. Tidak boleh lebih daripada itu. Ini kerana selepas tempoh itu, mungkin yang kuih itu tadi telah tercemar dengan bakteria. Okey, saya harap anda boleh nampak situasi bagaimana sebenarnya keracunan makanan tersebut boleh berlaku. Saya ulang lagi sekali, yang pertama mungkin disebabkan telur itu sendiri. Yang kedua mungkin disebabkan cara penyediaan puding buih itu tadi. Yang ketiga mengenai cara penyimpanan dia. Dan yang keempat, sama ada puding buih itu disimpan dalam tempoh yang lama, sama ada lebih daripada 4 jam dengan suhu bilik. Sekiranya anda rasa video ini bermanfaat, anda boleh subscribe channel ini dan boleh menonton video-video saya yang lain. Sekian, terima kasih. Sehingga berjumpa lagi sekali. Assalamualaikum.